Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ashraf dan mari kita lihat apakah berita yang menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Tumblr telah mengumumkan pengharaman kandungan lucah di platform mereka bermula 17 Disember ini. Langkah ini diambil selepas aplikasi tersebut ditarik dari Apple App Store 2 minggu lalu akibat kandungan lucah. Kesemua kandungan dewasa yang sedia wujud akan disorotkan dari pandangan pengguna lain dan akaun ditetapkan sebagai peribadi selepas tarikh tersebut. Manakala, algoritma Tumblr akan mengesan kandungan dewasa yang terbaru dimuat naik dan akan memadamnya. Pengecualian diberikan untuk hasil seni, protes dan untuk tujuan pendidikan. Melalui data yang dikeluarkan oleh agensi IDC, Xiaomi kini dilihat telah menerajui arena peranti boleh pakai. Hal ini sekaligus membuatkan jenama Xiaomi mendahului pasaran berbanding Apple dan Fitbit, yang mana akhir-akhir ini lebih memfokuskan peranti boleh pakai mereka berkaitan kesihatan dan bukan kecergasan semata-mata. Vivo pula dilihat telah hadir dengan video acah untuk telefon pintar Vivo NEX 2 mereka. Melalui video acah yang diperlihatkan, Vivo NEX 2 dijangka akan menyertakan sokongan skrin menyeluruh di hadapan dan menggunakan skrin kedua di belakang. Peminta ini juga dijangka akan hadir dengan pilihan memori sehingga 10GB RAM dan tarikh pelancarannya masih lagi belum diketahui. MSI telah mengumumkan kad grafik MSI GeForce RTX 2070 Ventus yang hanya menggunakan satu palang kuasa 8-pin PCIe, hadir dengan pipe penyejukan 6mm yang tebal dan dua kipas penyejuk Torx. Namun, tarikh dan harga jualannya masih belum diketahui. Menurut laporan daripada Microsoft, lebih daripada 80% komputer di Asia yang dibeli oleh mereka melalui ops pembelian rambang daripada Asia PC Test Purchase Sweep dipercayai mempunyai sistem Windows cetak rompak yang mengandungi perisian hasad. Selain itu, Microsoft juga dilihat akan menambah sokongan caption masa nyata dan sari kata untuk Microsoft PowerPoint. Sokongan caption masa nyata akan menyokong sekitar 12 bahasa, sementara ia seterusnya boleh diubah kepada sari kata lain dalam pilihan 60 bahasa berbeza. Ciri baru ini akan hadir pada awal tahun 2019 kelak untuk pengguna Microsoft PowerPoint. Huawei melalui Huawei App Gallery semalam mengumumkan sokongan pembelian melalui bil telekomunikasi pengguna Digi, Hotlink, Maxis dan U Mobile. Setiap pembelian kini boleh dicajkan ke bil telekomunikasi pengguna. Ia tidak terhad kepada aplikasi semata-mata, malahan turut menyokong pembelian dalam aplikasi. Tawaran ini selaras dengan Huawei yang kini sedang mempromosikan App Gallery Carnival sehingga 31 Disember ini. Aplikasi penerimaan video secara langsung iaitu Tamago telah membuat pengumuman rasmi yang mengatakan bahawa pihak mereka kini akan beroperasi sehingga 31 Disember kelak sebelum menghentikan operasi mereka sepenuhnya. Pihak mereka juga turut mengatakan bahawa mereka akan membayar semua pendapatan per-stream yang diterima sebelum 8 Disember ini. Akhir sekali, POS Malaysia telah memperlihatkan sambungan internet selaju lebih 900 Mbps di Pejabat Pos Jessim Melaka melalui TNB yang ditawarkan oleh pihak kerajaan dan SKMM. Untuk membuat turun, Pejabat Pos Jessim kini boleh menikmati internet berkelajuan tinggi mencapai 935 Mbps selain kadar monaik mencapai 735 Mbps. Jadi sekian saja rangkuman berita sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya.